Bila dia buat sesuatu tindakan ataupun dia buat sesuatu kenyataan, dia kesan kepada semua orang, bukan murid dia seorang. Ini bukan isu peribadi, ini isu awak mewakili pembangkang Perikatan Nasional. Jadi dia tak ambil kira. Jadi masalah Muhyiddin sebagai pemimpin, bila parti dah bagi tahu jangan letak jawatan, dia tahu-tahu letak jawatan, dia rasa dah bosan, dia tinggal kita orang semua ni di dalam medan perang, dia balik rumah, dia tidur. Kita orang ni berjuang habis-habisan. We are fighting all out. Sokong you sebagai Perdana Menteri. Bila kita dah sokong you sebagai Perdana Menteri, tengok-tengok sekerap jalan awak tinggalkan kita, awak cabut balik rumah tidur. Dah tak mau dah terlibat. Pemimpin apa benda macam ni? Berapa juta orang sokong awak? Berapa juta penyokong pembangkang sokong Bersatu, sokong PAS, sokong Perikatan Nasional dan sokong Muhyiddin sebagai Perdana Menteri? Bila awak tinggalkan kita saja tengah-tengah medan perang, awak cabut lari balik rumah tidur, bagaimana dengan kita orang semua ni? Pemimpin kena berdiri bersama askar dia. Tak bolehlah kalau rasa mood okey, kalau dah mood tak okey, tinggal saja orang lain, awak cabut lagi. No. So Muhyiddin punya rekod ni tak ikut nasihat dan kecewa kan penyokong-penyokong pembangkang. Dah banyak kali dah, termasuk orang PAS pun dah tak senang dah dengan Bersatu. Nak sangat bertanding di pilihan raya kecil baru ni, dan bila PAS dah bagi jalan, tak ada calon pula. Sebab apa gila sangat nak bertanding bila calon tak ada? Akhirnya minta pinjam ni orang PAS jadi calon Bersatu. Apa benda ni? Ini politik budak sekolah ke? Apa benda ni? Seriuslah sikit. Tindakan awak tu, keputusan awak tu akan beri kesan kepada ramai orang. Berjuta. Jadi awak tak boleh ikut mood awak lah. Suka nak buat lah. Suka buat, tak suka, tak buat. Cannot. Dan sekira Muhyiddin dengar nasihat dan dedah nama 115 ahli parlimen tersebut, kurang-kurang benda ni is on record. Ini tak ada. Ini dihantar surat rahsia ke istana. Anwar tak? Anwar terbuka. Anwar confirm 82 ahli parlimen pakatan, 30 ahli parlimen barisan. 82 campur 30 ialah 112. Ngam-ngam cukup untuk bentuk kerajaan, untuk dilantik jadi Perdana Menteri. Muhyiddin siapa dia? Okay, you kata you ada 74 ahli parlimen dari Perikatan Nasional, iaitu dari Bersatu dan juga dari PAS. Itu 74. Okey, confirm. Kita tahulah siapa dia 74 ni. Walaupun berapa dah lompat tu, tapi masa hari tersebut ada 74 ahli parlimen. Tapi awak claim ada 115, bermaknanya ada lagi 41 ahli parlimen yang awak tidak beritahu siapa. Adakah mereka ni dari UMNO? Adakah mereka ni dari Sabah? Dari Sarawak? Who are they? Awak disuruh umum melalui press conference, tak mau. Dan awak kata awak ada lagi 41 ahli parlimen campur dengan 74. Maknanya sudah cukup untuk bentuk kerajaan. Mana kita tahu? Sebab apa enggan buat press conference? Bila dinasihati buat press conference, tak mau. So sekarang ni 2 tahun kemudian pergi bangkit pula. Yang sebenar, sepatut saya jadi Perdana Menteri, bukan Anwar. Dan dengan tuduhan tersebut, gambaran yang diberi ni ada tak kena ni dengan Agong ni? Adakah Agong ni main kotor? Adakah Agong ni kencing rakyat? Apa yang sebenar berlaku? Kalau itulah implikasi kenyataan Muhyiddin, if he's implying that Agong ni kencing rakyat ke, Agong ni langgar perlembagaan ke, sebutlah. Terang-terang sebut. Dengan berani beritahu, dan biar Perikatan Nasional atau pembangkang ni krisis dengan raja-raja, senang habis cerita. Dia hanya cerita sekerak sini, sekerak situ, banyak andaian, banyak insinuating, dan orang pun tak tahu nak baca statement Muhyiddin ni apa maksud dia yang sebenarnya. So Muhyiddin has to be careful lah nak cakap tu, nak buka mulut tu terlebih dahulu. Biarlah berdasar kepada konsensus sebulat suara parti-parti pembangkang, pemimpin-pemimpin pembangkang. Dan kalau nak buat sesuatu statement tu, ingat awak bercakap ni bukan bagi pihak peribadi, tapi bagi pihak pembangkang, bagi pihak Perikatan Nasional.
apa yang awak cakap tu akan beri kesan kepada semua orang, termasuk berjuta-juta penyokong pembangkang. Dan kalau awak tidak menghormati sokongan dari penyokong pembangkang, kalau awak maknanya tak kisah yang penyokong pembangkang ni banyak korban dan menderita untuk awak, letak jawatan. Jangan buat kecoh sini, kecoh situ. Akhirnya orang macam kita, macam saya ni, yang bertahun-tahun duk support pembangkang, akhirnya tindakan awak tu membuat kita terjejas. You tak apalah, you nak bersara, you bersara lah. Kita ni yang keluar sokong awak ni beramai-ramai ni, apa akan jadi kepada kita? Sesatu pemimpin tak boleh pakai nak buat apa dia suka, tak kisah ada ke penyokong mereka ataupun askar mereka ni terkorban. Jadi Muhyiddin ni tak kisah dah yang dia buat ni, yang dia cakap ni, apa kesan kepada orang macam kita ni, rakyat biasa ni, yang menyokong dia menjadi Perdana Menteri, yang menyokong Perikatan Nasional untuk nak jadi kerajaan. So Muhyiddin has to be very careful lah. Soalan dia, penyokong apa, bersatu penyokong Perikatan, dia insist kata Muhyiddin ni tak bersalah, Muhyiddin ni cakap benar, Muhyiddin ni tak nak bohong. That's not the issue. Kita tak kisah ada ke Muhyiddin cakap benar ke bohong ke apa sekalipun. Yang kita khawatir ni, awak bertindak tanpa memikir, awak bertindak bercakap tanpa ambil kira nasib orang lain. Kalau awak cakap tu awak seorang sakit, tak apalah, tapi yang awak cakap awak buat tu ramai orang terima sakit. That is the issue. Dan sekiranya kita nak cakap sesuatu tu, biarlah ada matlamat, let there be a reason, biar ada sebab. Kalau cakap setakat nak sedap dengar saja, tak payah cakap. Biar apa awak cakap tu membawa faedah kepada pembangkang ataupun Perikatan Nasional. Kalau tidak bawa faedah, diam sajalah, tuliklah. Bakit cerita 2 tahun dulu, 2 tahun dulu bila kita suruh umum, tak mau. Sekarang baru nak umum, nak buat apa nak umum? You harap apa? Agong panggil you ke istana, suruh angkat sumpah sebagai PM 11. Anwar tu nak buang mana? Agong ada kuasa latih Perdana Menteri, tapi tak ada kuasa pecat Perdana Menteri. So Muhyiddin masih tak boleh jadi Perdana Menteri, cakap apa sekalipun. And there's a real issue here. So you timbulkan krisis di antara pembangkang dan istana. You tak mau dengar nasihat pemimpin-pemimpin lain. Dan bila dah meletup macam ni, awak cari pembangkang untuk memberi sokongan kepada awak. Something wrong lah. So saya pun dah, yelah berapa tahun ni, saya pun dah rasa duka cita dah. Muhyiddin ni susah nak nasihat, dia tak mau dengar. Lepas dia setuju pun, esok pagi dia buat benda sebaliknya. Dia tak buat apa yang dia janji malam sebelum. So I think biar benda ni jadi satu pelajaran lah, bukan saja bagi Muhyiddin tapi bagi seluruh pembangkang Perikatan Nasional. Talk only when it's necessary to talk, talk only when it's a benefit to talk. If not, no need to talk for the sake of talking. Assalamualaikum. Salam sejahtera.